Con cho con mua con mua con
Aku akan ini. Kemudian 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 apa ini? Kemudian. Mama mama mama. Ini yang macam ni kan? Hahaha. Nampak on kan? Kui kui nyam nyam kui. Nampak apa? Ayo ke? Siap kan? Sini nyam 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 malang malang ini tu. ลังเตยนะ บ่อยไม่เกิด โอ้ย กลัวไห้ ตลอดเลย ยำๆๆๆ ก็ไว้ป้อมก็ไว้ป้อมก่อน Quên nhắm cái này. Vô có.